Keutamaan pemilihan anggota Kabinet Perdana Menteri ke-10, Datuk Seri Anwar Ibrahim, perlu mengikut hierarki atau struktur jawatan dalam parti yang menyokong gabungan kerajaan perpaduan. Setiausaha Agong UMNO, Datuk Seri Ahmad Maslan berharap Pucuk Pimpinan UMNO dan Barisan Nasional atau BN iaitu Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan Datuk Seri Muhammad Hassan dirunding sebelum senarai Kabinet Kerajaan Perpaduan diumumkan nanti. Katanya sebelum ini, Ahmad Zahid tidak dirunding pada pembentukan dua kabinet yang lalu. Kali ini katanya Presiden UMNO yang juga pengurusi BN perlu dirunding untuk membuat keputusan pembentukan Kabinet Kerajaan Perpaduan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis doa selamat dan ahli Parlimen Pontian di Benot di Pontian Johor hari ini.